Okay, hai, bersama lagi dalam DIY and Hacks. So hari ni Pakcik Kebun nak tunjukkan cara buat mini monstera. Okay, mini monstera. So first beli dulu satu jambak daun monstera ni. Yang plastik kat luar banyak jual, ada yang murah, ada yang mahal, ikut grade. Okay, ikut grade dia. So carilah yang mana yang sesuai dengan anda. Anda rasa nak cantik, cari yang bergrade. Rasa nak murah sikit, boleh cari yang murah. Okay. So kat sini boleh tengok daun dia ada warna hijau terang, ada hijau muda. Jadi apa maksud warna-warna daun ni? Warna daun ni maksudnya yang hijau tua sepatutnya akan berada di bahagian luar-luar dan bawah-bawah. So yang hijau yang muda ni akan berada di tengah. Dia akan menunjukkan bahawa daun baru. So jangan salah susunan. Okay, jangan salah susunan. So satu jambak je kita mampu menghasilkan satu monstera yang cantik. Okay, mini monstera. Ni kecil je ni. Nampak? Saya dapat tangan je. Okay, kecil. So apa yang kita perlukan adalah cutter, pasu kecil, okay, lidi untuk mengacau simen nanti, dan kita ada air, kita ada simen. Okay, so first kita kena tutup dulu lubang-lubang ni, sebab kita akan kacau simen terus dalam ni supaya ianya tidak comot. Kalau kita kacau di luar, lepas tu kita masukkan, dia akan comot. Okay, so sekarang kita seletikkan kat dalam dulu ya. Okay, nak seletik pun cari seletik yang jenis plastik ni. Jangan ambil seletik yang mudah meresap air. Okay, so kita akan tampalkan kat dalam. Okay, kita akan tampal kat dalam ya. So, tampalkan. Tak perlu detail sangat. Just asalkan dia lekat sudah. Lekat dan menutup lubang. Okay. Ini juga nak mengelakkan daripada simen tu keluar masa-masa kita bancuh nanti. Okay. Pastikan seletik tu dipasang di dalam ya, jangan pasang di luar. Kalau di luar pun dah kebocor. Pakcik Kebun dah buat hari tu sekali, memang bocor kalau plastik kat luar ni. So make sure dari dalaman. Okay, so tengok setia. Okay, kita dah pasangkan. Ada kita lubang. Oh, satu lagi lubang tertutup. Okay, satu lagi lubang. Okay. So sekarang kita dah tutup hampir ke semua lubang. Sekejap. Semua lubang dah. Okay, so semua lubang dah tutup. Okay, so selesai. Okay, lepas tu kita kena plan macam mana kita nak letak, yang mana pendek, yang mana tinggi kan. So supaya monstera kita nanti bila dah siap nanti dia nampak real dan nampak lebih cantik. Jadi, so sekarang kita tengok sini yang mana daun hijau yang terang ni. Okay, yang terang ni. Okay, ada berapa? Ada 1, 2, 3, 4, 5. Okay, 5. So 5 ni kita akan potong, ada yang pendek, ada yang tinggi sikit, ada yang sedang, supaya kita akan dia akan nampak lebih cantik seolah pokok itu hidup. Okey. Jadi kita akan potong dia, mula kita potong semua sekali daripada ni, sebab ni panjang sangat. So tengok sini, terlalu panjang. Tak buat kamera. Terlalu panjang jadi tak boleh. Kita kena potongkan sikit supaya dia macam ni. Dia lebih kurang macam ni. Macam ni. Nampak real. So kita kena potong kat sini. Okey. So sekarang saya akan potong dulu yang hijau terang. Okay, kita buang dulu hijau terang.
potong di pangkal ya, supayanya, sebab kita perlukan dia punya panjang. Okey, satu. Okey. Satu lagi. Okey, yang ni. Okey, oops, itu. Dan yang ini. Okey. Okey, done. So tinggal yang hijau muda ni kita letak tepi dulu. Okey, sebab ini yang last. Okey, so kita ada ini. So macam mana kita nak susun dia supaya dia kelihatan cantik? Okey. Antara teknik pakcik kebun selalu buat adalah kita jangan tanam semua ke tengah duduk dalam satu macam ni. Ini salah. Okey. Jika anda kumpulkan semua macam ni walaupun tinggi rendah semua. Okey. Kumpulkan macam ni letak sini, ini salah sebab bila tengok dari tepi pokok anda nampak tak real. Okey, caranya anda harus cucuk di tepi, baru dia akan nampak sekata dan nampak lebih real. Okey. So sekarang kita akan susun yang bahagian yang daun-daun yang hijau ni di bahagian tepi. Okey. Jadi sekarang kita akan susun yang mana tinggi, yang mana rendah. Tengok dulu. Okey, kita akan buat ada tinggi rendah. So sekarang daripada kita potong tadi pun dah ada tinggi rendah. So kita dah tak perlu buat apa-apa. Okey. Dah tak perlu nak potong balik sebab ni dah ada tinggi rendah kat sini. Okey. So just cucuk randomly, jangan risau. Dia akan jadi cantik. Okey. So yang kat sini, yang bahagian tengah ni, kat sini terlalu tinggi kan. Jadi anda boleh potong saja. Tapi make sure yang ni tidaklah setinggi. Kita nak tengok. So dia lebih tinggi sedikit. Okey, jadi logik lah. So nak potong di bahagian ini. Jangan pisahkan dia. Dia kena bersama. Okey. Jangan pisahkan dia. Okey, yang ni keras sikit. Okey. Okey, done. So ini akan berada di tengah dan kita akan pusingkan saja. See? Saya letak macam ni pun dah nampak real kan? Okey. Sabar, kita akan siapkannya. Okey. Okey, so sekarang kita akan mula isikan simen ke dalam ni. Okey. So saya akan buka. Okey, kita akan ambil sudu dulu untuk scoopkan simen ke dalam ni ya. Okey, kita akan scoopkan simen. Okey. Letak secara perlahan sebab simen ni berabuk sikit. Okey, lagi satu, jangan isi penuh sangat simen ni sebab simen ni bila dia keras dia akan naik. Okey, dia akan naik sedikit. Dia macam mengembang lah. Tu sifat simen ni. Okey. Dan lagi satu, sebabnya tak perlu penuhkan, nanti kita dekat atas ni kita mungkin nak letak hiasan yang lain. Mungkin lumut ke apa ke kan, ikut kreativiti anda. Okay, so saya selalu isikan di bawah sedikit daripada garisan ni. Okay. Okay, so sekarang kita akan bancuh. Okay, tuang air ni, tuang secara perlahan-lahan. Okay, saya gunakan lidi untuk mengacau ya. Okay, tuang sedikit demi sedikit sebab kita tak nak simen kita terlampau cair. Okay, kacau perlahan. Okay, air tu cukup.
Gaulkan dulu. Okey, tak cukup. Sebab apa saya suka guna lidi? Sebab lidi dia tak melekat sehingga ni tidak akan melekat ke lidi. Okey. Okey. So nampak dia mula-mula dia akan menurun dulu sebabnya dibasahkan. Bila dia kering nanti dia akan naik sedikit semen tu. Okay, so kita buka je. Ini pisahkan dia. Kalau tengok dalam video sebelum ni, pakcik kebun dah tunjuk macam mana dia untuk yang pokok jenis green. Kita nak wujudkan suasana yang green dalam rumah kan. Pakcik ada tunjuk yang untuk pokok jenis green. Boleh rujuk video sebelum ni untuk pokok yang biasa lah, pokok green. Tapi monstera ni macam famous sikit. So hari ni pakcik kebun tunjuk lah. Okay, tapi pakcik kebun tak nak sama macam orang lain buat monstera besar. So pakcik kebun tunjuk mini monstera. Okay. Okay, jangan bagi comot ya. Okay, jangan risau yang ni. Nanti sekejap lagi boleh lap balik dengan tisu ke apa ke, wet tisu ke, boleh lap balik. Okay. So ni kena penting lidi ni. Nampak? Dah boleh scoopkan je ke tepi untuk bersihkan betul. Okay. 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 So dah agak rendah sedikit. So pakcik kebun akan tambah sikit lagi sebab nak sama macam level yang kita buat tadi. Tambah sikit lagi. Okey. So air sikit lagi. Okey. Okey, dah cantik. Okey, sekarang perhatikan betul-betul ya. Bahagian tepi yang tengok, dianya tidak satu rumpun. Okey, kita letak secara berasingan. So tengok. Okey. So berasingan ini adalah penting supaya nanti monstera kita akan nampak lebih real. Okey. Randomly saja. So make sure nampak dah ada bengkok dah ni. So betulkan. Okey. Okey, jangan betulkan lagi. Biarkan dahulu. Anda perlu biarkan dahulu. Okey, biarkan dulu dia mengeras seperti ini. Okey. Okey. So kita akan tunggu dia keras dan saya akan tunjukkan macam mana pula hiasan yang seterusnya untuk kita buat supaya ianya lebih kelihatan cantik dan lebih real. Okey.